Okay. Oh, Alamak, okay. dia buka. Eh, saya. Living room. Oh, front door ni. Oh, I see you. Tak ada. Keluar. Oh, dia kat 5. Dia kat 5. Hello. Hitam. Hai. Hitam. Di dalam ni. Oh, hai. Aduh. Lama tak jumpa. Simak. Oh, okey. Oh. Okey ya. Macam mana lupa ah. Sini main ni. Ni ni ni. Alah, senang ya. Kalau experience saya main ni, kalau dia dekat satu kan, dengar bunyi ketuk dia bila dia dengar dia buka pintu nyorok kat sini, locker ni. Oh, locker. Dekat 9 nampak kan dia dekat luar kan. Ha? Nampak dia dekat luar tengok kan. Aha. Lepas tu bila dah hilang mata dia, tunggu macam berapa saat, nanti saya bagi signal lah, so nyorok. Okay, kalau harap tak lag airport dia. Haa. Haa tak. Kenapa suara dia macam net ni? Cakap, kalau cakap kalau dia kat K9 ni kat, dia cakap kena tutup lampu. Hai? Tutup lampu lah. Ya ke? Dia baca yang dapat last sekali. Yeah, sekejap. Yeah. Tahu lah. The turn off the light and wait for him to walk away. Ah, don't try. Jat, jat tutup lampu. Jat, jat tutup lampu. Eh, kau tak ada. Jat, jat tutup lampu. Mana lampu? Jat. Tak ada. Oh, tu jauh. Dia dekat belah hujung tu. Asal you cara kot, sorok dalam loka atau sorok dalam loka atau lampu? Tutup lampu, lepas tu tunggu kan. Pasal sebab tu kot, sebab kemungkinan ada macam ada meltdown ke apa, meltdown tadi. Meltdown tu lama kita tak sempat nyorok, kita tutup lampu je lah. Haa, gitu lah. So, kita, jangan gerak. Jangan bergerak. Gimana? Sama macam style van lah. Oh, ni 5, awan. Dekat 5. Makan ni lah, saya check kamera. Dekat 5. Okay. Dekat 5. Okay, nice. Okay, gerak. Oh. Oh. Dia ni kat 9. Okay, jom. Sudah tutup pintu. Okay. Oh, okay. Okay, hilang. Eh, belum. Dia belum hilang. Dia hilang. Tunggu hilang. Tunggu, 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 tunggu. Sabar, sabar. Hilang belum? Belum. Okay, dah hilang. Cuba tunjuk jam. Kalau dia still tu, kita tangkap maksudnya tu lah. Kena, kena. Sekejap. Nak dulu guys. Hai. Kami dah tutup lampu. Tak ada apa kat sini. Sekejap. Dia tunggu macam bunyi wow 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 wow. Baru kita buka. Okey dah. Nen. Okey dah. Tutup lampu. Dia kat. Dia kat 2. Atas 6. 6 lah 6. Dia mula kat 6. Dah hilang. Dia kat. Oh. Hai. Apa okay. Satu je. Sebab satu dekat. Sebab satu. Saya check kamera pula. 6 tak ada. 2 tak ada. 1 tak ada. 7 tak ada. 4. 4. 4 tak ada. 6 yep kat 6. Yep. Dia mula-mula kat 6. Besar mata dia. Haa. Juling. Quack. So, satu. Okay. Dia gerak ke? 2 maybe? Dia 2. Yep. Dia kosa gigi dia. Adalah. Dua macam entrance level kan? Entrance. Lepas tu kemungkinan ni ke 8 atau 7. Ni 8 saya jarang nampak ingat 8. Haa lah. Ya, 8 macam dekat tempat store apa. Oh, dekat 7 je, dekat 7. Okay. Kemungkinan dia pergi ke 1 atau 5. Maybe. Alah, rasa fit lah. Manja. Oh, dia kat 3. Oh, dia boleh tepuk situ. Dia 7 ke 3, boy. Encik. Okay, gerak. Ke 5. Dia kemungkinan dia pergi ke 1. Atau... Yap, kemungkinan dia pergi ke 1. Atau 4. Yeah, I guess. Kena tunggu je. Ini tak ada tutup lampu. Ini tak ada tutup lampu tak apa kan? Kata tutup lampu.
Okay. Anxiety kau berapa? Anxiety? Haa. Oh. 8. Oh, okay. Eh, kau mana? Tengok dia. Oh, dia kat 9. Lampu. Dia tutup. Dia beritahu je. Dia datang ke tak. Dia hilang ke tak. Okay. Hilang. Okay. Okay. Hilang. Hai. Ah, dia ketuk. Hai. Cik. Nampak saya ke? Okay, boleh pergi. Tunggu jap. Wow. Dun. Okay lah. Okay, dia kat 6 maybe. Nanti dia tunggu masa sikit sampai 4 AM. Haa. Kuat juga kan jam dia masa gerak. Saya tak dengar pula dia ketuk ke buka tutup kat pintu. Oh, yep, dia kat 6. 6, okay. Haa. 4 AM. Okay, nice. Mati je. Eh, mati pula mata. Oh, dia gerak. Maybe 7. Difficulty ni tengok dia 7. Dekat dia. Ya, yeah, apa? Dia punya keganasan dia, agresif. Agresif. Okey, dia kat 2. Ha, tu you. Hmm. Wow, just in time. Alamak. Alam. Berapa? 1? Tak ada. 7? Tak ada. 3? 5? Tak ada. 3? Tak ada. 6? Tak ada. 2? Tak ada. 8? Ah, dia kat 8. Uyuh, macam mana rupanya kat 8 ni? Mana? Dah, dia gerak. Dia kat... ke mana? Oh, dia kat 4. Oh, hilang satu mata. Okay, sabar. Kemungkinan dia masuk 5. Yup, dekat 3. Yup, dekat 3. Dia nak pergi lift. Dia naik ke atas. Oh, okay. Sabar. Oh, okay, naik. Okay, ke mana? 1 tak ada. 9 tak ada. 5. Yup, kat 5. Okay. Dia kat 5. Kat 5. Kat 5. Kat 5. Berbisik lah dia. 1. Eh? 1. 1 lah. Okay, ready nak nyorok. Ready untuk nyorok. Besar pula dia punya tangan tu. Okay, 1. Kau kiri tau? Kanan-kanan. Kalau kau... Saya kiri. Saya kiri. Ha, saya kiri. Ha? Ke kanan yang kiri? Kanan. Okay. Dah ke? Sekejap, tunggu. Oh, yuk, atas tu. Oh. Oh, jom. Emot lagi tadi kan. Eh, lift. Hai. Hai. Ha, lift ke? Eh, tak, lift ke? Ya, yeah, nanti. There's, oh. He always watching, guys. There's no point in hiding. Eh, botak. Saya cukur rambut. Licin. Okey. Licin. Dekatnya. Anxiety saya 50. 2, 6 mesti ada permulaan kat 6. Permulaan je kat 6 tu. Yep. Dah. Pukul 7 kan? Dia dah habis. Pada masa. Ah, sabar eh. Lagi 1 minit eh. Eh, berapa saat? 1 minit apa? Oh, hai. Hello. Mati juling sebelah. Ya. Yeah. Yay. Nice. Oh. Officer. What happened last night? Yeah. Exactly. Dia cakap officer. Dia jadi... Oh, saya je. Dia was a tall skinny okay. That tried to clothe me. I felt powerless against him. He may be one of those shapeshifters. Shapeshifters? We got a report on those. He took the form of the people I knew and tried luring me to him.
There seem to be a connection here. Udang ni? A young boy was taken away by the man that tried taking you. We later received a phone call from the what we thought was the boy talk. Aye, it was all just a great impression of the boy's voice. You can't despair, just be killed. Nothing stopped him from terrorizing us. Oh, I say it's best to call the authorities and hide until help arrives.